kita bersinggah di Kampung Rambah Pontian. Ada tempat minum di depan saya ni. Belakang ni pun dah. Bungkus dia air satu, minyak air tu. Yang paling dia makan. Ya sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali ke channel Hey Pada Muka Wali. Sebentar tadi tu saya singgah di sebuah gerai bersebelahan dengan Sungai Rambah. Ini dia lah warna ni nak menghala ke Tanjung Piai. Tadi gerai tu adalah gerai ada jual otak, ada jual sate. Saya nampak sate seperti yang tengok tadi kan dalam video sebelum cakap ni. Lepas tu kawasan Sungai Rambah ni dia ada Muzin Bugis. Tak ada kena-mengena dengan ada je kedai. Tak ada kena-mengena dengan pilihan raya negeri. Saya mai ada urusan yang lain. Cuma sebelum Sungai Rambah tu kita akan melintasi kawasan Air Baloi. Dalam kawasan Pontian juga. Sungai Rambah ni dalam kawasan Pontian. Dan dekat dengan Air Baloi tu ada satu nama tempat yang ada dua lagi di semenanjung Malaysia ni. Apa dia nama tempat tu? Nama tempat tu ialah Sang Lang. Bermakna di dalam semenanjung Malaysia ni ada tiga nama Sang Lang yang saya tahu dan saya pernah sampai. Saya tak tahu di tempat lain ada nama Sang Lang lagi dah. Okey, yang ni ialah Sang Lang di Pontian. Yang dua lagi tu ialah Sang Lang di negeri Kedah. Dan satu lagi tu ialah Sang Lang di negeri Perlis. Kedah dengan Perlis ni, Sang Lang ni sebenarnya adalah satu kawasan yang secara general dia besar. Cuma dipisahkan oleh sebuah sungai, sebatang sungai. So makna sungai tu memisahkan negeri Kedah dengan negeri Perlis. Mana itu yang ada Sang Lang Kedah dengan Sang Lang Perlis. Alright. Dan ada lagi yang seakan-akan Sang Lang yang ada di Semenanjung Tanah Melayu pula. Semenanjung Tanah Melayu. Pasal apa Semenanjung Tanah Melayu? Sebab saya ambil sekali dengan kawasan di Selatan Thai pada masa ni. Pasal itu saya guna Semenanjung Tanah Melayu. Nak tahu pasal apa Semenanjung Tanah Melayu? Semenanjung Tanah Melayu tu sempadan dia daripada Ranong sampailah ke Singapura ataupun Singapura pada hari ni. Itu adalah Semenanjung Tanah Melayu, Malay Peninsula. Okey, dua nama tempat tu ialah Salang. Salang, bukan Sang Lang. Tadi Sang Lang, ini Salang. Di Perlis ada satu tempat nama Kampung Salang. Dan di negara Thai sekarang ada juga nama tempat tu yang asal dia nama Ujung Salang. Okey, di Perlis ada Salang, di negara Thai ada Ujung Salang. Cuma disebabkan mengtaikan nama-nama Melayu selepas negara Thai ditubuhkan, Ujung Salang tu telah ditukar nama menjadi Tamalang. Tamalang.
So, Kampung Salang ni Perlis, Tan Malang di negara Thai, di provinsi ataupun di wilayah Satun, di daerah Satun. Cuma asal dia ialah Ujung Salang. Perlis Kampung Salang. Perlis juga Sanglang, Kedah juga Sanglang. Pontian Johor juga ada Sanglang. Itu saja saya nak share pada hari ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Kat mana ni? Kulit kerang. Apa tadi? Tak tahulah. Teluk Kerang. Teluk Kerang. Oh, saya punya kameraman berjaya juga menyampuk walaupun diberi kata dua untuk tidak menyampuk. Okay, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Hey, Paduka Wali.